Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalammu aku bahagia ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Apa khabar sahabat-sahabat, ya sahabat-sahabat Mihrab sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ya, semoga semuanya baik-baik belaka, ya sihat-sihat belaka insya-Allah. Jadi pada pagi ni marilah sama-sama kita memulakan pagi kita, membuka hari kita dengan bacaan Al-Quranul Karim
Ia sambungan daripada surah Al-Isra, muka surat 285, ayat yang ke-28 insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa imma tu'radanna 'anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا
قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا صدق الله العظيم. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan
panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da ridha, wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zuhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat-sahabat Mihrabul Quran yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kita peluang dan ruang ya untuk terus hidup di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini bagi meluruskan hidup kita. Boleh jadi tuan-puan sekalian, kita adalah insan yang berdosa. Ya, manusia yang berdosa. Bukan boleh jadi lagi dah, memang ia pun. Ya, insan yang berdosa. Maka dengan peluang masih hidup menghirup udara di atas muka bumi Allah ini menjadi peluang untuk kita sama-sama memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala, membersihkan diri kita daripada kesalahan dan dosa ya yang pernah kita lakukan, yang sedang kita lakukan, bahkan yang akan kita lakukan. Ya, sebab kita ni adalah manusia biasa yang tidak sunyi daripada kesalahan dan kesilapan. Begitu juga sahabat-sahabat sekalian, Allah Subhanahu wa taala berikan kita peluang. Hidup lagi kita pagi ni. Ya, celik mata lagi kita pagi ni. Untuk apa tuan-puan sekalian? Untuk kita menyempurnakan tanggungjawab dan amanah yang mungkin terabai. Ya, yang mungkin kita tidak jalankan dengan sebaiknya. Ada banyak urusan-urusan berkaitan dengan tanggungjawab dan amanah yang tidak selesai. Boleh jadi seorang suami kepada isteri, seorang ayah kepada anak-anak, seorang ibu kepada anak-anak, pemimpin kepada rakyat, ya, hamba Allah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya amanah, lingkungan amanah dan tanggungjawab yang tidak selesai, ya, yang kalau mati tuan-puan sekalian maknanya akan mengalami bebanan dan kesusahan, hutang yang belum berbayar, ya, nafkah yang tidak dilunaskan, kezaliman yang kita tidak minta ampun dan maaf dengan orang yang kita zalimi. Jadi Allah beri kita peluang. Ya, bahkan mungkin peluang kehidupan ni tuan-puan sekalian, ia menjadi satu peluang kepada kita untuk menggandakan pahala kita, meningkatkan kedudukan dan tingkatan hidup kita. Ya, bahkan juga mungkin sahabat-sahabat sekalian, peluang kehidupan yang Allah berikan kepada kita untuk kita memperbaiki. Ya, memperbaiki kesilapan pada keputusan, kesilapan pada cara, pada sikap, pada akhlak. Ya, lalu Allah berikan kita peluang dan ruang untuk apa dia? Untuk kita mencapai maqam yang lebih baik. Ya, untuk kita mendapat keindahan akhlak, untuk kita menikmati hati yang sejahtera. Maka Masya Allah tuan-puan sekalian, harus wajib kita syukuri nikmat Allah masih memberikan kita kesempatan, masih memberikan kita peluang ya hidup di atas muka bumi ini. Maka seluruh puji-pujian kita serahkan dan kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, tuan-puan sekalian, mari sama-sama kita memulakan terlebih dahulu pertemuan kita pada pagi ini dengan kita membaca dan menghayati suratul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Mohon doa tuan puan sekalian ya, Ustazah sehari dua ni kurang sihat sebenarnya. Dan Masya Allah ya, begitu juga kita doakan sama-sama Kak Sal kita daripada Salma Seafood ya, dekat Greenwood ni tuan puan, Salma Seafood. Masya Allah Kak Sal 2 hari ya bagi makanan pada Ustazah. Ya, Ustazah nak bayar dia tak nak ya. Dia kata tak apa ya, dia nak jamu orang yang tak berapa sihat. Macam-macam lah makanan Masya Allah. Ya, pulut, santan, durian, somtam, nasi, daging goreng kunyit, sup tulang, macam-macam lah tuan puan ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan dosa Kak Salma, mengangkat darjat Kak Salma, memberikan keberkahan ya kepada Kak Salma sekeluarga dan perniagaan yang sudah hampir 30 tahun ni Kak Sal ya. Restoran Salma Seafood tu ya, mudah-mudahan Allah mengurniakan segala kebaikan. Dan begitu juga kepada sahabat-sahabat semua, minta doakan ya untuk Ustazah, untuk keluarga Ustazah, untuk kesihatan ya dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah memustajabkan doa kalian. Jadi insya-Allah sebelum kita sambung kepada kisah putera mahkota dengan orang saleh yang miskin, Ustazah tarik dulu perbincangan kita terhadap tajuk kita, iaitu antara tujuan dan ujian. Masya Allah, di mana tujuan hidup kita ini jelas ya. Dan ujian yang Allah Subhanahu Wa Taala datangkan itu yang menjadi cabaran ya dalam perjalanan kita untuk mencapai tujuan. Dia boleh kita sifatkan sebagai inilah cabaran dia, nak melihat ya sejauh mana fokus kita kepada tujuan, sejauh mana kita dapat mengoptimalkan atau memaksimalkan kekuatan-kekuatan kita untuk mencapai kepada tujuan tersebut. Semalam tuan puan sekalian, dalam program bersama dengan Mahat Tafiz Integrasi Sains Madinatul Huffaz ya, program anugerah perkhidmatan cemerlang kepada para kaki tangan Mahat Tafiz Integrasi Madinatul Huffaz, Ustazah memberikan sedikit ucapan ya, dan mungkin ucapan yang Ustazah berikan pada malam tadi ada juga kaitannya dengan tajuk kita pada pagi ini. Kita bercakap soal tujuan. Malam tadi tuan puan sekalian, Ustazah ulas tentang productivity. Ya, tentang productivity. Apa yang kita boleh faham tentang productivity adalah sesuatu output yang datang daripada diri kita. Ya, satu keberhasilan yang datang daripada diri kita. Suatu kebaikan yang datang daripada diri kita. Biiznillah. Itu productivity. Ada orang hadirnya tak menambah, tak hadirnya tak mengurang. Allahu Akbar. Tak ada apa-apa pun. Bahkan ada orang hadirnya menyusahkan, tak hadirnya pula menjadi manfaat. Lagi teruk tuan puan sekalian. Maknanya langsung tak boleh nak bincang soal productivity ni. Kalau hadir tu adanya lebih menyusahkan, tak ada lebih menyenangkan. Dia tak boleh nak bincang soal productivity. Sebab itu bila kita sebut tentang productivity, ia soal keberhasilan hidup kita. Kita ada apa? Apa yang kita ada? Kita ada ilmu. Allah bagi ilmu sikit-sikit kan pada kita kan. So ada output daripada ilmu kita. Itu productivity. Kita ada tenaga. Kita ada harta. Kita ada akal. Kita ada hati. Ada output daripada semua benda yang ada kat kita ni. Yang Allah bagi kepada kita. Jadi sahabat-sahabat sekalian, inilah nilai hidup yang kita nak. Kita nak berhasil sebagai seorang ibu, kita nak berhasil sebagai seorang isteri, kita nak berhasil sebagai seorang hamba Allah Subhanahu Wa Taala, sebagai seorang jiran, sebagai seorang sahabat. Masya Allah banyak banyak sangat aspek dan segi untuk menilai soal productivity ataupun keberhasilan. Tapi kita kena tahu tuan puan sekalian, untuk kita berhasil. Ya, sebab tujuan hidup manusia ni tuan puan sekalian, kita tengok tujuan pertama apa dia? Sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang mengabdi diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kena jadi hamba Allah yang produktif. Ya, yang boleh beramal soleh,
yang boleh melipat gandakan ketaatan, yang boleh memberikan sepenuh ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Juga tujuan manusia ini adalah sebagai khalifah Allah yang memakmurkan muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala dengan apa yang Allah redai. Syariat yang Allah redai, akhlak yang Allah redai, akidah yang Allah redai. Semua ini berkait soal produktiviti kita, keberhasilan kita, apa output kita. Jadi untuk menyusun soal output ni, sahabat-sahabat sekalian, ada satu formula yang sangat indah. Ya, satu formula yang sangat indah iaitu, boleh tolong catat ya tuan-puan sekalian. Productivity atau keberhasilan ni tuan-puan sekalian, output kita ini bersamaan dengan fokus kita, fokus kali energi kali waktu. Okey, bila kita sebut tentang keberhasilan, tentang productivity, tentang output kita, ia adalah sifirnya, formulanya tuan-puan, fokus kita dilipat gandakan dengan energi kita, dilipat gandakan dengan waktu yang kita ada. 3 elemen ini tuan-puan sekalian akan berkait dengan soal keberhasilan kita. Yang pertama adalah fokus. Kita nak mencapai tujuan tuan-puan sekalian, adik kakak semua, apa yang menjadi fokus kita? Ya, apa yang menjadi fokus dalam hidup kita? Fokus fikiran kita, fokus jiwa kita, apa dia? Dan percayalah tuan-puan, di sinilah kadang-kadang ujian itu berlaku. Ya Allah, Allah uji kita dengan cinta dunia, hilang fokus akhirat kita. Allah uji kita dengan cinta pangkat, menggelabah kita demi untuk mencari kuasa dan pangkat. Sampai tak boleh nak fikir dah tentang akhirat. Sebab apa? Kok mana pun aku nak pangkat tu, aku nak jawatan tu. Ya, kita dah hilang fokus terhadap kehidupan akhirat. Kita dah kehilangan fokus terhadap mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apabila kita apabila kita menanggalkan saja, meninggalkan saja kedudukan kita sebagai hamba Allah, maka yang lain akan mengambil tempat. Yang mengambil tempat mungkin hamba duit, mungkin hamba pujian, mungkin hamba nafsu, mungkin hamba makhluk yang lain-lain. Ketika mana kita meninggalkan saja kedudukan dan tanggungjawab kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi fokus tu sangat penting. Tuan-puan, ustazah sedang diuji kepada fokus kita. Sebab tu tuan-puan, bila sebut tentang productivity diulas oleh cerdik pandai, bahkan ada yang mengatakan, di mana Ustaz Saleh ni tuan-puan, productivity ni adalah soal berkait dengan keputusan dan pilihan. Masya Allah. Seseorang yang nak berhasil, seseorang yang nak ada output dalam hidup dia, sangat bergantung dengan pilihan yang dia buat, keputusan yang dia buat. Sebab tu benda tu bukan main-main. Kita nak keputusan dan pilihan yang cerdas, sentiasa. Keputusan dan pilihan yang tepat. Kenapa? Sebab ia berkait dengan output kita. Ia berkait dengan fokus kita. Ia berkait dengan kekuatan-kekuatan kita. Ia berkait dengan waktu kita. Apakah waktu kita nak habis dengan menangis saja? Apakah waktu kita nak habis dengan kelalaian saja? Apakah energi kita hanya nak habis dengan fikir satu hal saja? Satu urusan saja? Atau kita buat pilihan yang tepat untuk diri kita? Minta petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, minta petunjuk, ya Allah, bagi aku keputusan yang tepat untuk hidup aku, yang baik untuk agama dan akhlak aku, yang baik untuk dunia dan akhirat aku. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Ya, ada banyak benda yang ini kena fikir betul-betul tuan-puan. Fokus, ya, sebab bila kita fokus, kekuatan kita akan terarah kepada apa yang kita fokuskan. Baik kekuatan spiritual kita, baik kekuatan sosial kita, baik kekuatan fizikal kita, semua akan terarah kepada apa? Apa yang menjadi titik fokusnya. Tapi bila kita hilang fokus, diganggu dengan macam-macam dalam fikiran, dalam hati, yang kadang-kadang adalah asbab yang menjadi gangguan, so tolong buat pilihan yang tepat untuk hidup kita. Ya, so tolong, ya,
mesyuaratkan tentang keputusan, tentang pilihan, istikharahkan apa sajalah tuan-puan. Daripada sekecil-kecil perkara sampailah kepada perkara yang kita rasa besar dalam hidup kita. Kita nak pilih kerja apa? Ya, serabut kerja ni betul ke tak betul? Ya, daripada benda tu menghantui sampai tak boleh fokus kepada tujuan hidup, sampai hilang energi kita hanya bergelumang dengan memikirkan apakah ini kerja yang sesuai ataupun tidak. Mungkin sampai waktunya kita kena buat satu keputusan dan pilihan. Apa yang aku nak sebenarnya? Macam mana aku nak urus takbir hidup ni? Apakah aku nak terus serabut dengan benda-benda seperti ini ataupun aku fikir, bagus tak pekerjaan ini untuk aku? Kalau aku tinggalkan, ada pilihan yang lain ataupun tidak? Ada alternatif yang lain yang mungkin lebih menenangkan aku? Ya, silakan. Kenapa? Penting tuan-puan. Energi kita akan tertumpah kepada fokus kita. Ini soal tujuan. Berkait tak dengan ujian? Ya, berkait. Yang kadang-kadang ujian-ujian yang datang ni tuan-puan sekalian melarikan kita daripada fokus tu kalau tak betul-betul. Sebab tu kena minta pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala bagi pencerahan kepada hidup kita supaya kekuatan spiritual kita, kekuatan fizikal kita, kekuatan sosial kita semuanya terarah dengan baik dan tak buang masa. Waktu yang kita jadi masuk dalam formula tadi, waktu tu sangat penting. Sebab tu dalam Islam, dalam Al-Quran sendiri tuan-puan, banyak Allah bersumpah dengan waktu, menunjukkan betapa pentingnya soal waktu. Wal asr, contohnya wal asr, demi masa, innal insana lafi khus. Seolah-olah yang menentukan soal untung dan rugi manusia adalah waktu, adalah masa. Bagaimana kita menguruskan masa dan waktu? Kita boleh guna nama lain macam-macam kita nak sebut, tapi semuanya akan kembali kepada waktu. Kita namakan bulan, kita namakan tahun, kita namakan minggu, kita namakan apa-apalah, tapi semuanya berbalik kepada waktu. Kita namakan muda, kita namakan tua, kita namakan dewasa, kita namakan kanak-kanak. Ia juga merujuk kepada waktu. Wal asr, innal insana lafi khus illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Demi masa, sesungguhnya manusia dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman dan beramal saleh, yang saling menasihati pada perkara kebenaran, saling menasihati juga dalam perkara kesabaran. Dengan penuh kesabaran. Jadi sahabat-sahabat sekalian, sangat jelas. Kita kena bijak mengatur tujuan. Memang dah atur dah tujuan, dah tentu dah tujuan kita apa dia. Tapi bijak macam mana nak sampai kepada tujuan ni. Jangan buang masa. Kadang-kadang memang susah nak buat pilihan dan keputusan dalam hidup tuan-puan. Tapi kalau kita tengok dah macam dah banyak buang masa, kalau tidak ada fokus kita, energi kita, buatlah bismillah. Mungkin pada pekerjaan kita, mungkin pada soal hubungan kita, mungkin pada soal sosial kita, mungkin pada soal circle kita dan sebagainya. Terlalu banyak tuan-puan yang memerlukan kecerdasan dalam membuat keputusan dan pilihan. Ini soal keberhasilan kita, output kita. Kalau rasa macam mana nak buat keputusan dalam hidup gini-gini, istikharah, mesyuarat, syurakan, dan bismillah. Mudah-mudahan Allah memberikan kita kekuatan untuk sampai kepada tujuan tadi, dan semua ni terlalu subjektif tuan-puan. Benda ni kena ditimbang dalam hidup supaya kita dapat capai kepada tujuan. Dan inilah kisah yang kita kongsikan tuan-puan sekalian. Bagaimana seorang anak, seorang putera mahkota, seorang anak kepada raja, kepada khalifah membuat satu keputusan dalam hidup dia. Keputusan yang kita rasa tak terbuat dek kita. Tak fikir dah apa-apa yang lain, hanya memikirkan sesuatu yang baik untuk kehidupan dunia dan akhirat dia. Tapi sebelum tu, mari sama-sama kita baca dulu sepotong ayat Al-Quranul Karim dalam surah Al-Mu'minun, iaitu pada ayat yang ke-115 dan 100 sampai ke ayat 118. Surah Al-Mu'minun ayat 115 sampai ayat 118. Muka surat 349 kalau tuan-puan adik kakak rujuk Al-Quran. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Maka apakah kamu mengira bahawa kami menciptakan kamu main-main sahaja, yakni tanpa tujuan, dan bahawa kamu tidak akan dikembalikan kepada kami? Maha suci Allah yang maha tinggi, Raja yang sebenar-benarnya. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain Dia, Tuhan yang memiliki arasy yang mulia. Dan barang siapa yang menyembah Tuhan yang lain selain Allah, padahal tidak ada suatu bukti pun baginya tentang itu, maka perhitungannya hanya kepada Tuhannya. Sesungguhnya orang kafir itu tidak akan beruntung. Dan katakanlah, wahai Muhammad, ya Tuhanku, berikanlah keampunan dan berikanlah rahmat. Kamulah pemberi rahmat yang maha baik. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين وقل رب اغفir warham wa anta khairur rahimin. Demikianlah tuan-puan sekalian, salah satu daripada suntingan ayat yang berkait dengan tujuan hidup. Apakah kamu kira kami jadikan kamu ini sia-sia tak ada tujuan? Ya, apa saja dalam hidup ni tuan-puan, tak ada yang sia-sia. Ada tujuan, ada sebab dan alasan yang menyampaikan kita kepada tujuan tersebut. Maha suci Allah daripada menciptakan sesuatu tanpa tujuan. Ya, tanpa alasan. Tanpa hanya nak ciptakan, nak suka-suka nak main-main. Tak, maha suci Allah. Allah yang maha bijaksana, Allah yang maha mengetahui. Ya, jadi sama-sama tuan-puan sekalian kita menuntun diri kita bahawa ya supaya dapat mencapai kepada tujuan kita. Kok sebagai ibu tuan-puan nak didik anak, ya nak berikan sebuah keluarga yang sakinah kepada anak-anak kita, kepada keluarga kita. Nak bawa anak-anak kita mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Ada benda yang melengah-lengah kan, tinggal je lah tuan-puan. Ya, nak bawa anak kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita pun ya dah usia-usia tua ni, ya nak ingat kepada Allah banyak-banyak. Ya, nak memuji Allah Subhanahu Wa Taala, nak ma'rifatullah, nak kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Masya-Allah tuan-puan, ingat balik kepada tujuan hidup kita. Jadi okeylah, kita kembali kepada sambungan. Ya, kisah seorang putera raja yang begitu hebat dalam membuat keputusan dalam hidup dia, dalam nak buat pilihan dalam hidup dia. Sebab dia mulai nampak kepada tujuan hidup dia. Dia tersalah tuan-puan, tersilap. Melihat bahawa kesenangan dalam istana yang dia miliki itu satu kesenangan yang dia rasa seolah-olah itu dah menjadi tujuan dalam hidup. Lalu ketika mana, ini kalau tak dengar cerita daripada awal, ya kena ikutilah episod yang ketiga, sebab ini yang keempat dah, ya. Bagaimana seorang anak raja yang melihat seorang miskin yang saleh tuan-puan, yang saleh, bekerja keras sampai anak raja ni maknanya anak Khalifah Al-Ma'mun, Khalifah Ma'mun, namanya Ali. Ya, dia rasa apa? Dia rasa kesiannya. Lalu disuruh pengawal dipanggil, bawa sini, mari datang sini, aku nak bercakap dengan kamu. Dan perkara pertama yang orang soleh ini baca ketika mana dipanggil oleh orang-orang berada ni, bangsawan ni adalah hasbunallah wa ni'man nasir. Ya, hasbunallah, cukuplah Allah, hasbunallah wa ni'mal wakil, cukuplah Allah sebagai sebaik-baik penolong. Dan bila bertemu dengan
bertemu dengan anak raja tersebut. Lalu anak raja tu kata, aku nak tawarkan kamu supaya tinggal kat istana. Bawalah mak kamu yang tua tu. Bawalah kakak kamu ataupun adik kamu yang buta tu. Memang ya, dia ada 2 orang perempuan. Mak dia tua sangat dah. Kakak ataupun adik dia buta. Ya, kemudian kedua-dua ni rajin sangat berpuasa, sebab kalau tak puasa pun, ia nak makan apa tuan-puan? Jadi si laki-laki inilah yang bersegera bawa balik roti untuk apa? Jadi hidangan buka puasa si ibu yang tua dan adik-beradik yang buta tadi. Kata putera raja, bawa semua mari ke istana. Aku bagi penginapan, bagi makanan, bagi minuman, bagi duit, bagi harta, bagi segala apa. Kamu tak payah kerja dah. Ya? Tapi apa jawab si miskin tadi? Ya, sebab putera mahkota ni berpandangan nanti kamu susah. Kamu ni dah susah dah, menderita dah, sengsara dah. Tapi ada sesuatu yang dipegang oleh laki-laki soleh yang miskin ni tuan-puan. Ya, definisi kepada kesusahan tu dah berbeza dah. Definisi kepada penderitaan tu dah berbeza dah. Kadang-kadang dalam hidup kita berlaku ketidaksefahaman, berlaku macam-macam benda. Sebab apa ya tuan-puan? Definisi tu tak sama. Sungguh. Sebab kita tidak memegang definisi yang sama dan nilai yang sama. Jadi tak sefahaman. Tengok contoh yang ni tuan-puan. Apa dia? Si laki-laki tadi memikirkan, menyangkakan kekayaan dan kemewahan, kesenangan dalam istana. Itulah yang sebenarnya kesenangan. Bukan kesusahan, bukan penderitaan. Tapi bagi si laki-laki yang soleh tadi, dia menjawab, wahai putera khalifah, tiada kesusahan bagi orang yang tidak berdosa. Tiada penderitaan bagi orang yang tidak durhaka. Dan tiada kesedihan bagi orang yang tidak melakukan keburukan. Jelas, definisinya lain. Sudut pandangnya lain. Kalau kita tak buat buruk pada orang, kita tak boleh sedih. Ya, kita takkan sedih kalau kita tidak melakukan keburukan kepada orang lain. Tiada penderitaan bagi orang yang tidak durhaka. Dan tiada kesusahan bagi orang yang tidak berdosa. Masya Allah. Lalu apa yang laki-laki ni jaga? Jangan berdosa. Kalau berdosa, cepat-cepat minta ampun. Jangan durhaka pada Allah dan jangan buat buruk pada orang lain. Itu sudah cukup. Ya, tak payah nak tidur atas emas permata intan belian, tidak. Masya Allah, Masya Allah. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ya, akhirnya laki-laki soleh tadi memang minta diri. Tak apa, aku nak balik, aku nak teruskan kehidupan aku. Ya, sebab yang aku bangun, sebab ditanya oleh putera mahkota, kamu bangun waktu bila? Kamu tidur, lepas tu kamu bangun bila? Dia kata, aku bangun ketika mana? Ketika rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, rahmat yang maha hidup kekal lagi terus menerus, maknanya Hayyun Qayyum, turun ke langit yang terdekat. Maksudnya ketika mana rahmat tu turun ke langit dunia ni, aku pastikan insya-Allah aku bangun. Maknanya dia bangun 2/3 malam. Maknanya dia bangun pada waktu sahur juga tuan-puan sekalian. Ya? Dan ketika ditanya oleh putera mahkota, kamu ada hutang tak? Aku nak tolong langsaikan. Maka dijawab oleh orang-orang soleh tadi, dosa-dosa yang telah kulakukan antara aku dan Allah, yang terus-menerus menguruskan makhluknya, maka dosa itulah aku iktibarkan sebagai hutang aku uruskan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kamu tak dapat bayar apa hutang aku tu. Sebab hutang aku bukanlah bentuk duit, bukanlah bentuk material. Hutang aku dengan Allah, hutang dosa aku dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Masya Allah. Ya, lalu dia keluar, dia kata aku nak balik. Ditanya oleh putera mahkota, kenapa kau nak balik? Aku dah bagi tawaran yang terlalu hebat. Apa jawab laki-laki soleh tadi? Aku takut kalbuku menjadi keras dan agamaku rosak. Masya Allah. Ini yang selalu difikirkan oleh orang yang menjaga tujuan, tuan-puan. Aku takut hatiku menjadi keras. Aku takut agamaku menjadi rosak. Masya Allah. Sebab itu laki-laki ni buat pilihan, tuan-puan. Tak, aku tak nak kemewahan tu. Aku tak nak kesenangan tu. Aku tak nak pun duduk dekat dalam istana tu. Kenapa? Aku takut. Aku takut hatiku jadi keras. Ya, dengan segala nikmat-nikmat tu. Belum tentu lagi aku ni boleh okey dengan nikmat-nikmat tu. Orang lain mungkin boleh, aku belum tentu. Maka aku takut dan aku bimbang. Soal takut dan bimbang ni penting, tuan-puan. Sebab bila kita nak buat keputusan satu-satu keputusan, kita kena tengok apa yang kita khawatirkan. Khawatir tak mampu, khawatir tak adil, khawatir rosak agama, khawatir kerah hati, khawatir lintang pukang kan jadinya.
Mengkhawatirkan sesuatu yang ke depan tu penting. Sebab itu, tengok tuan puan, apa kata daripada laki-laki soleh tadi? Sebab aku takut. Aku takut hatiku akan jadi lebih keras. Aku takut agama aku akan rosak, akan hilang, akan terlantar agama aku. Maka pilihan aku adalah kembali kepada kehidupanku. Tak apalah. Ya, tak ada kemewahan pun tak apa. Susah payah pagi petang pun tak apa. Aku nak jaga agama aku. Aku nak jaga hati aku. Masya Allah. Tuan-puan sekalian, lalu putera mahkota pun melihat bagaimana laki-laki tadi kembali kepada tugas dia. Ia berjemur di bawah panas terik matahari, berhujan, tak kira apa. Mengangkat, memikul barang-barang yang sangat banyak. Kat bahu dia, kat tangan dia, kat lengan, kat siku, kat kaki, apa semualah. Nak bawa banyak-banyak, ya. Dan kemudian dia menjaga waktu solat duha, pergi kat sungai Tigris, ambil wuduk, solat, balik semula ke pasar. Kemudian waktu zuhur, solat, pergi ke sungai Tigris, ya. Kemudian pada waktu, demikianlah dia melihat. Laki-laki ni melihat, putera mahkota ni melihat, sehingga satu ketika datang sesuatu dalam jiwa anak raja ni tuan-puan sekalian. Ya. Pada satu malam tuan-puan sekalian, sebab putera mahkota ni dah mula dah tak boleh lena sangat tidur dia. Dah tak lena dah. Ada sesuatu yang menerjah ke dalam hati dia. Sebab tu kita jangan pandang ringan ya sesuatu yang datang pada hati kita yang paling dalam. Jangan pandang ringan. Kadang-kadang itu adalah satu keputusan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang itu sebuah satu petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Datang dalam jiwa anak raja tadi, oh tak selesanya ada sesuatu kat dalam hati ni, ya tuan-puan. Lalu putera mahkota tu pun bangun daripada tidur dia. Dan dia terasa seperti ada orang, ada sesuatu yang menyeru dia dalam hati dia tuan-puan. Mengetuk-ngetuk pintu hati dia dengan kata-kata yang seperti ini. Bangunlah, wahai orang yang banyak tidur. Sampai bilakah hidup kamu beku seperti ini? Dunia ini adalah negeri yang fana. Segala sesuatu yang ada padanya pasti akan lenyap. Kebaikan yang ada pada dunia ni sikit je. Sedang keburukannya banyak sekali. Usia di dunia ini makin berkurang. Keburukannya makin bertambah. Oleh kerana itu, perbanyakkanlah membuat bekal. Perbanyakkanlah membuat bekal. Kerana sesungguhnya perjalanan yang akan ditempuh ini sangat jauh. Allahu Akbar. Jadi putera mahkota tu tuan-puan, dah tak boleh, dah tak larat, dah hati tu diterjah, dah tak selesa. Lalu dia rasa datang seruan-seruan demikian pada jiwa dia. Lalu dia bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk buat sebuah keputusan yang sangat berat dalam hidup dia. Apa keputusan dia tuan-puan? Dia bangkit daripada tidur, dia panggil pengawal peribadi dia. Dia kata pada pengawal peribadi dia. Ini bukan cerita dongeng ya tuan-puan, ini cerita yang Ustaz sunting daripada kitab Siyatul Qulub karangan Dr. Aid bin Abdullah Al-Qarni. Ya, cerita benar. Tuan-puan, dia panggil pengawal peribadi dia. Dia kata pada pengawal peribadi dia tuan-puan, apa dia? Aku akan pergi ke suatu tempat. Kalau aku dah pergi 3 hari, aku tak balik juga dalam tempoh 3 hari tu, maka itulah saatnya kamu sampaikan salamku kepada ayahku, iaitu Khalifah Al-Ma'mun. Dan katakan padanya bahawa aku akan pergi terus. InsyaAllah jumpa kembali dengan ayahanda di Yaumil Mahsyar, dekat hari akhirat nanti. Ya Rab. Ya Rab. Pergi terus tuan-puan. Tinggal semua. Lalu mereka bertanya, mengapa? Kenapa engkau nak pergi? Putera mahkota menjawab, aku telah melihat diriku. Ternyata selama ini aku berada dalam keadaan lalai, kealpaan, tidur yang nyenyak dan lena. Agamaku terlantar, hatiku keras. Aku mulai jadi sesat. Maka biarlah aku membuat sebuah keputusan yang amat berat untuk berhijrah kepada Allah. Dengan cukup aku membawa rohku semata-mata. Aku tidak bawa hartaku. Aku tidak bawa
Apa pun yang ada pada aku yang kau nampak. Aku tak bawa mahkota anak raja, tak. Aku tak bawa pakaian kebesaranku. Cukup hijrah aku kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan ruhku semata-mata. Allahu Akbar. Lalu anak raja, anak Khalifah Al-Ma'mun yang bernama Ali ni tuan-puan sekalian, berangkat di tengah malam, menanggalkan baju kebesarannya dan mengenakan pakaian orang miskin pada tubuh badannya. Menempuh perjalanan hingga lenyap daripada pandangan mata penduduk ketika itu di Baghdad. Ya, Khalifah tak tahu. Penduduk kota Baghdad tak tahu. Yang tahu cuma pengawal yang dia panggil tadi. Pengawal pun tunggulah hari pertama tak balik. Pengawal tunggu hari kedua tak balik. Tunggu hari ketiga tak balik. Ya, dan pelayan melihat putera mahkota pada hari yang pertama meninggalkan istana tu menaiki kenderaannya menuju ke Wasit sebagaimana yang dikatakan oleh ahli sejarah. Dan putera mahkota telah mengubah penampilannya menjadi macam orang miskin dan lepas 3 hari tak balik tuan-puan sekalian, ia disampaikanlah salam beliau kepada ayahandanya dan seperti mana pesanannya, aku akan pergi terus wahai ayah, insya-Allah kita berjumpa dekat akhirat besok. Ya, dan dapat dimaklumi oleh pengawal tadi yang memegang amanah tadi, dia intai, dia tengok, dia cari, dia survey tuan-puan sekalian, anak raja ini telah pergi jauh, ia memakai pakaian orang miskin, bekerja mengambil upah daripada seorang saudagar yang membuat batu bata. Allahu Akbar. Lalu diintai tuan-puan sekalian, ya, oleh oleh pengawal tadi, dan diceritakan dalam sejarah juga bagaimana yang dilakukan oleh Ali ini tadi. Dia jadi orang miskin tuan-puan, kerja ambil upah, kadang-kadang tak cukup pun upah tersebut untuk menyara hidupnya sehari, tapi dia berlebih kurang. Dia ada wirid-wirid yang selalu dijaga. Setiap pagi menghafal Al-Quran. Yuzah baca apa yang Dr. Ain Al-Qarni tulis, ya. Dia mempunyai wirid yang selalu dijaga. Setiap pagi menghafaz Al-Quran, puasa Isnin dan Khamis, setiap malam Qiyamul Lail, berhubungan dengan Allah yang Maha Hidup lagi kekal, lagi terus-menerus menguruskan makhluknya, kadang-kadang tidak mempunyai uang yang cukup untuk keperluan hidup sehari-harinya, tetapi dia bertawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Demi untuk membuang keangkuhan dalam diri, demi untuk membersihkan diri, demi untuk menjaga hati dan agama, dia buat keputusan yang sangat berat dan Allah Maha mengetahui. Orang lain mungkin akan kata, bodohnya, jadi orang kaya pun boleh jadi baik. Duduk istana pun boleh jadi baik. Tapi kita tak tahu, setiap orang berlainan tuan-puan, setiap orang berlainan. Dan Allah mengaturkan takdir setiap orang tu dengan sebaik-baiknya. Jadi tuan-puan, pendek cerita, ketika mana ajal mendekati, makna dah kerja lama dah, ya, ambil upah tu, bila ajal nak sampai, dia telah memberikan kepada saudagar, makna majikan dia tadi, yang majikan batu bata tu, iaitu cincin yang dia pakai. Ini memang cincin anak-anak raja, ya tuan-puan. Cincin anak-anak raja. Maka cincin yang memang dalam simpanannya satu-satunya ini, masa dia dekat nak mati dah, nak meninggal, dia bagi pada majikan dia, dia kata apa? Aku sebenarnya adalah anak Khalifah Al-Ma'mun. Apabila aku mati, mandikan aku, kafankan, kuburkan aku. Kemudian tolong sangat serahkan cincin ini kepada ayahku. Masya Allah, tu je. Serahkanlah balik cincin ni pada ayahku. Jadi bila meninggal dunia tuan-puan, saudagar itu pun memandikan beliau, mengafani, mensolatkan, menguburkan. Lalu berjalanlah ke istana membawa cincin tadi. Ya, sebenarnya Khalifah Al-Ma'mun fikir anak tu dah mati dah. Ya, mungkin pergi mana-mana, jatuh ke mati, accident ke apa benda lah, hilang, ya. Tapi setelah melihat cincin tersebut, dia sangat terkejut. Makna sangkaan anak hilang, anak mati tu tak betul pun. Anak ni sebenarnya baru je meninggal. Selama ini anak dia hijrah dengan roh dia, dengan hati dia. Sanggup tinggal semua. Demi nak jaga agama, demi nak jaga jiwa. Ya, lalu dia pun tuan-puan sekalian menangis, memegang cincin tersebut. Dia tanya macam mana anak dia. Khalifah pun saudagar tadi pun ceritalah, anak dia baik, anak dia jaga ibadah,
anak dia ada wirid dia, anak dia siang puasa, malam qiyam, anak dia berpada dengan apa yang ada, macam-macam lah segala cerita baik. Ya, maka khalifah dan para menteri semuanya, ni saya baca apa dalam kitab ya, menangis semahu-mahunya tuan-puan. Mereka mengetahui bahawa putera mahkota telah mengetahui tujuan hidupnya, telah mengetahui jalan untuk menempuh tujuan tersebut. Ya, kalau diajak mereka pun mungkin mereka tak boleh, tak sanggup. Putera mahkota je Allah berikan kesanggupan tersebut ya ketika itu. Maka sahabat-sahabat sekalian, Masya Allah, ya demikianlah perginya seorang anak khalifah, anak raja tuan-puan, yang buat keputusan yang penting dalam hidup dia demi untuk menjaga agama, ya, dan menjaga hati yang akan dibawa pulang bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah ya. Kisah ini memang, saya tak nak ulas panjang lah ya. Kisah ni memang boleh buka jiwa kita tuan-puan. Ya, fikir kadang-kadang dalam hidup ni memang kena buat satu keputusan yang payah. Tapi kita kena fikir agama kita, akhlak kita, hati kita, orang lain juga yang mungkin terkait dengan kita, ya. Sebab apa? Sebab ujian ya tuan-puan hidup kat dunia ni. Ujian tu bermula dengan macam mana kita membawa hidup kita ni. Kebijaksanaan kita. Wahayyi lana min amrina rasyada. Jangan ikut pertimbangan nafsu semata-mata. Oh saya nak. Yelah nak tu nak juga. Tapi fikirlah, timbanglah segala macam. Saya buat contoh ya. Ada satu dulu, seorang sahabat. Ni cerita lama sangat. Masya Allah tuan-puan, dia tu kalau tak silap saya asalnya bekas pramugari. Kemudian ni jadi seorang motivator. Ni cerita lama sangat. Mungkin tu, tahun 80-an ni. Ya, dah pernah cerita juga dalam Mihrab Coaching cerita ni, ya. Dia orang yang ada nama, ada kedudukan, orang kaya tuan-puan sekalian, sama ada dia sendiri kaya maupun suami dia juga, ya, memang seorang businessman, memang kaya tuan-puan sekalian. Dan dia selepas jadi pramugari, tak silap ustazah, dia jadi pula bidang konsultan, ya, motivasi, ya, groom, kecantikan, penampilan diri, semualah. Di tengah-tengah nama besar masa ketika itu tuan-puan, Allah uji dia. Allah uji. Dia tak nak cerita lah panjang-panjang sangat apa benda ujian apa segala, tapi dia buat keputusan yang sangat penting dalam hidup dia. Dia tinggalkan suami dan anak-anak dia sebab dia tak boleh nak urus dah semua tu. Dia pergi ke mana? Pergi ke Mekah. Terkejut kawan-kawan baik dia. Dia dulu seksi tuan-puan. Ya, dia macam-macam lah. Terkejut. Dia tukar habis semua. Dia hijrah, ya Tuhan, tinggal. Dia kata anak-anak dah besar. Dia akan ambil tanggungjawab tu, ya. Tapi tak apa untuk dia pergi. Tinggal rumah tangga, tinggal suami yang kaya raya tu. Dia kata dia fikir untuk diri dia. Dan tak nak merosakkan yang lain. Untuk agama dia, akhlak dia. Subhanallah tuan-puan, dia pergi. Pindah, hijrah sejauh tu. Tinggal rumah agam dia tuan-puan. Ustaz, saya ingat lagi ya, sahabat dia cerita kat Ustazah, ya. Tak nak sebut nama apa semua. Masya Allah, Ustazah terlopong dengan cerita tu. Bahkan yang lebih terasa tu sebab sahabat Ustazah pernah bawa Ustazah pergi rumah wanita tu. Pernah pergi rumah dia masa dia tengah masyhur tuan-puan. Pernah pergi rumah dia. Ya, tengok macam mana dia makan makanan yang sangat jaga tuan-puan, jaga badan. Ya, makan oat ni je pagi tuan tengok je makanan yang dia makan tu. Ingat lagi, Masya Allah. Kemudian dia tanya, ya, ambil tahu perkembangan dia macam mana sekarang. Masya Allah, duduk kat sana, ya, telah berkahwin dengan seorang mutawif daripada Indonesia ke Thailand ke macam tu lah. Ya, maknanya hidup kat sana, cari ilmu kat sana, baiki diri kat sana, selalu iktikaf kat sana. Dan kata sahabat ustazah, dia menemui ketenangan yang dia cari. Masya Allah. Masya Allah ya, takdir hidup manusia ni tak jangka-jangka kadang-kadang. Tawakal sajalah pada Allah Subhanahu wa taala. Allah lah yang Maha mengetahui. Yang penting dalam hidup ni jangan buat orang, ya. Dalam hidup ni yang penting kita bagilah kebaikan pada orang, kesenangan pada orang, ya. Sebab kalau bab-bab yang menganiaya orang apa semua ni susah, ya, susah. Jadi yang kita ni cuba cari mana jalan yang kita rasa ketenangan untuk kita, kebaikan untuk kita.
membantu juga orang lain sebenarnya kadang-kadang bila kita buat keputusan, ya. Sebab soal tujuan dan ujian ni dia terlalu subjektif tuan-puan. Kalau kita nak sentuh huraian tu, banyak benda yang akan tersentuh macam-macam perkara. Tapi yang penting dalam hidup juga adalah, yang paling penting dalam hidup adalah menyerahkan dan memulangkan segala urusan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Apabila kamu dah betul-betul firm dengan apa jua keputusan, tindakan yang kamu nak buat, maka bertawakallah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tujuan ni tidak boleh digantikan dengan yang lain. Dan kita ingat tadi yang Ustaz cerita tadi, apa dia? Penting sangat soal fokus kita, energi kita dan waktu yang kita ada. Kalau ada benda yang dah menghilangkan 3 benda dalam hidup kita, bismillah, tinggal je lah. Ya, ataupun carilah benda lain, buatlah benda lain. Sebab penting tuan-puan, energi, fokus dan juga waktu yang kita ada. InsyaAllah kita jumpa lagi pada pagi esok, insyaAllah. Ya Allah, ya Tuhan, ampunkan kami, ya Allah, salah silap kami dalam bicara kami, dalam tindakan kami, dalam keputusan kami, dalam apa jua, ya Allah. Hidup kami ini, ampunkanlah kami, ya Allah, maafkanlah kami, ya Allah. Kami terlalu lemah sangat, kami terlalu buruk, terlalu hina, ya Allah. Kecuali Engkau membimbing kami, memimpin kami, mengampuni kami. Sentiasa, ya Allah, memberikan cahaya kepada hidup kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah dalam hidup kami Engkaulah sebagai akhir tujuan kami. Ilahi anta rajai, anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wal amal alladhi yuqarribuna ila hubbik. Allahumma ij'al hubbaka ahabbu ilayna minal ma'il barid. Amin amin ya rabbal alamin. Kita tangguhkan dengan suratul As dan tasbih kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Alhamdulillah, dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah.
siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalammu aku bahagia. Ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup denganmu untuk hidupku. Siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalammu aku bahagia.